رحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد مسلمين dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada petang ini kita dapat bersama-sama. Cuma saya mohon maaf kerana saya agak terlewat hari ini disebabkan oleh kerana tadi ada mesyuarat tender tak boleh nak keluar. Terpaksa tunggu sekejap sehingga selesai. Jadi suara saya okey ke? Jelas ke? Boleh dengar eh? Dia mungkin apa? Speaker tu dah kita dah ubah sikit. Kita dah tundukkan dia. Jadi nampaknya kalau suara tu okey, okeylah, maksudnya speaker pun dah tawaduklah. Dah tunduk dah, kan? Baik. Kita nak sambung perbincangan kita ya menggunakan buku yang saya tulis ini. Dan alhamdulillah 5000 naskah yang dicetak, Hadi Akmal bagi tahu tadi tinggal 11 naskah aja yang tinggal. Dah habis dah lah, nak habis dah cetakan pertama ni. Alhamdulillah orang duk baca agaklah walaupun buku ni agak berat sebenarnya. Okey. Jadi kita sambung faedah memahami hadis berdasarkan sebab urut. Dalam kuliah yang lepas saya dah huraikan makna sebab urut. Jadi kita nak sambung faedah yang keempat daripada memahami hadis, daripada kaedah memahami hadis berdasarkan sebab urut, iaitu faedah yang keempat, menghilangkan percanggahan di dalam hadis. Percanggahan di dalam hadis ni tuan-tuan dan puan-puan adalah benda yang tak mungkin berlaku. Hadis bercanggah dengan hadis lain tak mungkin berlaku. Kalau berlaku, berkemungkinan salah satu daripada hadis itu tak sahih. Kalau dua-dua hadis sahih, tak mungkin bercanggah. Kalau bercanggah juga, maksudnya salah satu tak sahih ataupun pemahaman kita yang tak sahih. Kalau dua-dua sahih, kita nampak macam bercanggah. Pemahaman kita tu yang tak sahih. Yang mana kalau kita faham betul-betul, akan hilang percanggahan itu. Jadi sebab itu para ulama banyak menulis tentang hadis-hadis yang bercanggah dan mereka kumpulkan dalam satu kitab. Antara yang terawal yang menulis tentang ilmu percanggahan antara hadis dan cuba untuk selesaikan percanggahan itu adalah Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Al-Imam Syafi'i rahimahullah antara ulama yang awal yang menulis tentang hadis yang disangka bercanggah dengan hadis lain, Imam Syafi'i selesaikan. Nama kitab Imam Syafi'i itu Ikhtilaful Hadis. Ikhtilaful Hadis. Kemudian datang ulama-ulama yang lain tulis berkenaan dengan ilmu ni. Dan ilmu yang membicarakan tentang hadis-hadis yang bercanggah ni, sebahagian ulama menamakan ilmu ni dengan nama Mukhtaliful Hadis. Mukhtalif al-Hadis.
Sebagian ulama dia panggil mukhtalaf al-hadis, tapi yang tepat mukhtalif, mukhtaliful hadis. Tuan-tuan biasa dengar khilaf, khilaf, khilaf. Khilaf ni maksudnya ulama beza pendapat, kan? Mukhtalif diambil daripada perkataan ikhtilaf, sama dengan maksud khilaf. Walaupun ada sebahagian ulama dia beza, kan, tapi lebih kurang samalah maksud dia. Kita boleh kata secara umum mukhtalif maksudnya hadis yang menyanggahi hadis lain. Tapi dia ada satu lagi ilmu bab bercanggah ni, ada satu lagi ilmu yang kita panggil sebagai muskil al-hadis. Muskil al-hadis, cuma ulama ada beza pendapat sikit. Apakah yang dipanggil sebagai muskilul hadis dan apakah yang dipanggil sebagai mukhtaliful hadis? Okay, kita tengok. Ada kalanya sesebuah hadis boleh dilihat secara zahirnya bercanggah dengan hadis yang lain atau dalil yang lain. Ada hadis bercanggah dengan hadis lain, ada hadis bercanggah dengan dalil lain. Ada beza ke? Dalil lagi besar daripada hadis. Hadis sebahagian daripada dalil, sebab dalil ni ada ayat Quran, ada hadis, ada akal, ada ijma', ada qiyas, ada masalih mursalah. Jadi dalil ni ada banyak. Hadis salah satu daripada dalil. So ada hadis menyanggahi hadis lain ataupun menyanggahi dalil lain. Okey. Percanggahan ini dibicarakan lebih terperinci dalam ilmu mukhtalif al-hadis atau muskil al-hadis. Mukhtalif hadis pun dia, muskil hadis pun dia. Cuma ulama ataupun sarjana hadis, ulama hadis berbeza pandangan terhadap definisi kedua-dua ilmu ni. Ha, maksudnya ada beberapa pandangan, ada tiga pandangan. Pandangan yang pertama, pandangan yang kata mukhtalif hadis, ilmu yang membicarakan tentang hadis yang menyanggahi hadis lain. Muskil hadis ialah ilmu yang membicarakan tentang percanggahan di antara hadis dengan dalil lain selain daripada hadis. Itu sebahagian ulama lah. Dia kata kalau mukhtalif, hadis lawan hadis. Muskil, hadis lawan benda lain. Itu satu pandangan. Pandangan yang kedua, mereka kata mukhtalif hadis ialah hadis lawan hadis. Hadis bercanggah dengan hadis. Muskil, hadis bercanggah dengan dalil. Maksudnya mukhtalif hadis sebahagian daripada muskil. Muskil lagi besar, mukhtalif kecil. Itu pandangan kedua. Pandangan ketiga, mukhtalif dengan muskil sama saja, tak ada beza. Kalau tanya saya, saya cenderung nombor tiga. Sama aja. Eh, suka-suka je ustaz nak kata sama. Eja lain, saya akan bagi bukti. First, saya kata, jika dilihat dari sudut kecenderungan ulama silam ketika membicarakan ilmu ini, dapat disimpulkan bahawa pandangan ketiga adalah pandangan yang tepat, iaitu tak ada beza. Muskil pun sama dengan mukhtalif, sama, dua-dua sama. Sebab apa? First, tengok. Sebabnya ulama silam tidak membezakan kedua-dua ilmu ini. Ulama silam tak ada beza, dia samakan. Tak ada yang bezakan definisi, dua-dua sama. Itu first. Yang ketiga, tak ada perbezaan pun antara kedua-dua definisi ilmu ni dari sudut bahasa. Muskil apa dia? Muskil benda yang mengelirukan kita. Kan kita katakan, saya muskil sikit lah. Dah kalau hadis bercanggah dengan hadis pun muskil lah juga. Okay? Yang ketiga, ulama yang menulis kitab mukhtalif hadis seperti Ibn Qutaibah memasukkan hadis yang menyanggahi akal. Kan tadi ada pandangan kata mukhtalif ni hadis lawan hadis.
Ada seorang ulama zaman silam, lama, nama dia Ibn Qutaibah Ad-Dinawari. Dia tulis satu kitab, nama kitab dia, tajuk kitab dia Ta'wil Mukhtalifil Hadis. Ta'wil Mukhtalifil Hadis, maksudnya dia nak tulis tentang ilmu mukhtalif hadis. Dalam kitab tu ada hadis yang bercanggah dengan akal, bukan bercanggah dengan hadis ya. Apa contohnya? Hadis yang berkaitan dengan celup lalat dalam bekas minuman. Tuan-tuan biasa dengar hadis tu? Nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan sebuah hadis. Kata Nabi, "Idza waqa'a adh-dhubab fi ina'i ahadikum falyaghmishu thumma liyanza'ahu fa inna fi ahadi janahihi da wa fil akhar shifa." Atau kama qala. Nabi kata dalam hadis riwayat al-Imam al-Bukhari, Nabi kata bila kita kata apa, bila lalat masuk dalam bekas minuman kamu, maka hendaklah kamu benam dia, kemudian kamu keluarkan dia. Kerana apa? Kerana sebelah badan dia tu ada yang terjemah kepak, ada yang terjemah sebelah badan. Sebelah kepak dia tu ada penyakit, sebelah lagi ada penawar. Hadis ni menjadi polemik bukan zaman ni saja. Sejak zaman dulu, zaman Mu'tazilah dulu lagi. Zaman Mu'tazilah dulu, ulama dah, sebahagian daripada golongan Mu'tazilah dah tolak dah. Mu'tazilah ni siapa? Mu'tazilah ni golongan sesat yang banyak guna akal, fikiran walaupun dalam masalah yang ghaib. Kita dalam masalah dunia boleh guna akal. Dalam masalah ghaib macam mana kita nak guna akal? Bila kita baca dalam Quran, Allah Ta'ala kata Subhanallazi asra bi'abdihi layla. Maha suci Tuhan yang memperjalankan hambanya pada waktu malam. Isra' berlaku pantas. Daripada Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ke Masjidil Aqsa berlaku orang kata apa, sekelip mata. Zaman dulu kalau nak pergi musafir naik unta berbulan-bulan kan, tapi Nabi boleh sampai ke Masjidil Aqsa seketika, sekejap je. Akal tak boleh fikir, akal kata benda ni ajaib. Tapi sebab Quran kata macam tu, kita terima. Bila hadis kata Nabi telah dimi'rajkan daripada Baitul Maqdis ke langit Sidratul Muntaha, akal kata pelik, Nabi tak pakai helmet ke? Nak pergi bulan pun kena pakai helmet, baju pun tebal, jalan pun kengkang-kengkang. Nabi tak pakai ke benda tu? Akal kata ini benda yang ajaib. Tapi dalil kata betul, dalil sahih, dan kita terima. Akal dalam masalah ghaib tak berfungsi. Dalam masalah ghaib kita kata sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Tapi golongan Mu'tazilah banyak guna akal. Mu'tazilah ni banyak guna akal. Dalil Quran kata nanti dekat hari kiamat kita boleh tengok Allah. Ila rabbiha nazirah. Clear ya, Quran kata orang-orang yang berada dalam syurga boleh tengok Tuhan. Mu'tazilah kata tak boleh. Mana boleh tengok? Kalau boleh tengok, maksudnya Allah berada di satu tempat, Allah ada jarak antara kita dengan dia sesuai, dan baru boleh tengok. Mu'tazilah menggunakan akal lebih daripada had. Akhirnya mereka tak tolak ayat Quran tu, tapi mereka mentakwilkan dengan takwilan yang tak selari pun dengan konteks ayat. Dia kata ila rabbiha nazirah, bukan tengok Tuhan tapi menunggu-nunggu Tuhan. Ila rabbiha muntazirah. Mereka menolak hadis yang berkaitan dengan azab kubur kerana mereka kata mustahil pada akal.
Mayat yang tak ada roh boleh rasa sakit. Mustahil. Pada adat, pada akal, mayat dalam kubur boleh didudukkan oleh malaikat sedangkan tanah berat di atas dia, timbuh dia. So ni golongan Mu'tazilah, banyak guna akal. Mereka juga menafikan kesahihan hadis ni. Mereka kata hadis ni tak sahih. Hadis ni ciptaan ulama hadis. Sebab dia orang kata lalat ni benda kotor. Takkanlah Nabi ajar umat jadi pengotor. Lalat jatuh, kan? Dia jatuh atas je. Dia gedik-gedik-gedik, kita benam dengan dia. Lepas tu kita keluarkan. Asalnya satu bahagian badan je kena, bila kita benam dua-dua kena. Kan? Jadi hadis seperti ini golongan Mu'tazilah hentam. Dia kata yang ni golongan yang tak cerdik daripada kalangan ulama hadis yang reka. Ni bukan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan nak jawab macam mana? Agak-agak macam mana nak jawab? Sebenarnya dah ada kajian pun. Dulu saya ingat tak ada kajian. Rupanya dah ada kajian. Saintis kalau tak silap saya daripada Mesir. Dia buat satu jurnal. Dia tulis eksperimen dia menggunakan kepak lalat ni. Dan memang membenamkan lalat ni ada kesan dari sudut menghalang bakteria daripada kuman tu daripada merebak. Sebab lalat ni dihinggap kat benda kotor. Macam mana lalat boleh survive? Kita tak boleh survive. Kita kalau kena benda kotor, keracunan makanan, cirit-birit kita, kolera kita kan. Tapi lalat relax je. Pernah nampak lalat cirit-birit? Tak ada. Lalat relax. Maksudnya dalam badan lalat tu ada antibody. Ha, antibody itulah yang dimaksudkan oleh Nabi SAW. Kan zaman dulu dia tak ada antibody lah. So Ibn Qutaibah zaman tu ratusan tahun sebelum kita dah mula bahas, dia kata di antara defense dia lah, dia kata bukankah zaman dulu kalau nak mengubati bisa ular kita guna bisa juga. Sampai sekarang pun sebenarnya antivenom. Kalau tuan-tuan pergi hospital tengok antivenom nak matikan bisa ular, kalau mana-mana orang kena patuk ular, hospital akan tanya kena patuk dengan ular apa, ular macam mana yang patuk tu, baru dia boleh bagi antivenom yang sesuai. Sebab kalau kena patuk dengan ular tedung, tak boleh pakai antivenom ular lain, tak boleh, dia tak jadi. Sebab antivenom tu memang diambil daripada bisa ular yang spesifik. Kalau nak antivenom tedung, kena ambil daripada tedung lah. Itu di antara defense dia. Tapi sebenarnya hadis ni kalau kita fikir dari sudut logik pun tak ada masalah. Sebenarnya tak ada masalah pun. Sebab Nabi bukan suruh minum lalat tu, Nabi suruh benam untuk ambil penawar yang ada pada lalat tu. Dan tak ada pun orang yang mati sebab benamkan air lalat tu. Tuan-tuan mungkin dah hamal dah sebelum ni. Kan sebelum ni, tuan-tuan mungkin dah hamal kan? Tengok lalat jatuh dalam air. Kan? Kalau air tu, air TO, tuan-tuan okey lah, boleh lah buang. Kan? Sebenarnya buang tu membazir juga kan? Tapi tuan-tuan bayang, beratur dekat Kangar Jaya tu, kat Setabak tu, beratur punya lama tu. Biasa beratur tu kan? Saya nak tengok dekat Setabak tu lepas terawih je dia punya beratur panjang. Beratur tunggu nak minum kopi punya pasal. Kan? Dia pun tengok jam. Allah. Ni dah pukul 10:30 ni dok beratur. Sampai dapat order, dapatlah order 2 cawan, satu untuk dia, satu untuk bini dia. Setengah jam dah beratur. Kan?
Setengah jam dah beratur, kadang-kadang mungkin sejam. Lepas dapat sejam, 11:30 baru dapat minum. Buka sikit, nak bagi sejuk. Baru nak minum, lalat masuk. Ah, macam masa tu sayang kopi ke sayang lalat? Kan? Then masa tu Nabi bagi jalan keluar lah, terutamanya bagi air-air yang mahal macam ni. Sebab secawan RM15, ada yang secawan RM30, takkan nak buang. Dan Nabi bagi jalan keluar, dan benda tu bukan wajib pun. Ha, benda tu tak wajib. Then Nabi bagi jalan keluar. Sebab Nabi SAW ni duduk kat Madinah, Madinah ni air susah nak dapat. Then Nabi bagi jalan keluar lah. Kalau air masuk, lalat masuk dalam air, dan macam mana nak selamatkan air tu, benam lah dia. Tu saja. Tapi kalau tak nak, tak nak, so boleh bagi haiwan, boleh tuang dekat tumbuhan. Jangan bazirkan lah, kan? Tuang dekat pokok, supaya pokok boleh, boleh dapat manfaat air tu. Ha, cuma bayangkanlah kalau setabak RM15 secawan tu, kan? Masa tu tak fikir dah, lalat pun lalat lah, aku benam juga. Akhirnya Nabi SAW benarkan untuk kita buang mudarat yang ada pada lalat tu. Okay? Hadis yang seperti ini pun masuk dalam kitab Ta'wil Mukhtalif Hadis. Walaupun namanya mukhtalif, hadis ni tak bercanggah dengan hadis lain. Hadis ni bercanggah dengan akal. Akal kata macam mana lalat yang yang orang kata apa, lalat yang kotor boleh disuruh oleh Nabi SAW untuk benamkan dia. Tambah kotor lah. Sebenarnya fakta saintifik moden ada menyebutkan sebenarnya tak salah pun. Benda ni selari dengan ilmu sains. Okey? Baik. Yang keempat, ulama yang menulis kitab dan meletakkan tajuk muskil seperti At-Tahawi yang menamakan kitabnya Syarah Muskil Al-Athar juga membicarakan tentang hadis yang menyanggahi hadis lain. Maksudnya mukhtalif hadis pun ada letak hadis bercanggah dengan akal. Orang yang tulis dalam bab muskil hadis pun ada masukkan hadis bercanggah dengan hadis. So dua-duanya ilmu ni sama. Muskil hadis pun sama, mukhtalif hadis pun sama. Okey? Baik. So kita tengok. Saya kata kat situ, kesimpulannya, kedua-dua ilmu ini adalah sama. Antara faedah mengetahui sebab al-wurud ialah seseorang mampu untuk menghilangkan percanggahan antara hadis. Contoh berikut menjelaskan hakikat ini. Yang pertama, hadis larangan berpuasa sewaktu musafir. Kita tengok ada hadis Nabi SAW benarkan orang musafir untuk puasa. Ada hadis yang lain Nabi SAW larang orang lain berpuasa, orang musafir berpuasa. So dua hadis ni bercanggah. Macam mana nak selesaikan? Kita tengok. Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan, ini dalam hadis riwayat Tirmizi dengan sanad yang sahih, anna Hamzata ibn Amr al-Aslami sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'ani as-sawmi fi as-safar wa kana yasrudu as-sawm faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in syi'ta fasum wa in syi'ta fa'aftir. Hamzah bin Amr al-Aslami bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang puasa waktu musafir. Dia bermusafir lebih daripada dua marhalah, boleh tak dia berbuka puasa? Wa kana yasrudu saum, yang mana dia ni kekal berpuasa walaupun dia musafir, dia tak ambil rukhsah tu, dia terus dia puasa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kat dia, Nabi kata in syi'ta fasum wa in syi'ta fa'aftir, kalau kamu mau maka berpuasalah, kalau kamu tak nak maka berbukalah. So Nabi bagi pilihan, maksudnya ibahah, boleh pilih antara dua. Nak puasa pun boleh waktu musafir, nak berbuka pun boleh. Kalau berbuka kena qadha lah, lepas daripada Ramadan kena qadha.
Ini untuk orang yang bermusafir dua marhalah lah. Okey. Hadis yang pertama. Hadis yang kedua, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa minal bir as-sawmu fi safar." Bukanlah termasuk dalam kebaikan apabila seseorang berpuasa ketika mana dia bermusafir. Oh, tadi bagi pilihan. Yang ni kata siapa yang musafir tetap berpuasa, tak nak buka, tu bukan kebaikan. Macam tuan-tuan pernah musafir daripada Perlis pergi Kuala Lumpur, musafir tak? Musafir lah kan. Puasa tak? Kadang-kadang puasa lah, bukan kadang-kadang, selalunya puasa. Sebab kita zaman ni bukan musafir naik unta, musafir dalam kereta je, kadang-kadang naik train, ada aircon pun, jadi tak rasa penat sangat lah, biasa je. Dan kita puasa, adakah puasa itu bukan kebaikan? Sebab dalam hadis ni sebut begini, hadis ni Bukhari, hadis riwayat Bukhari, hadis sahih. Sebab tu bila kita nak baca hadis, kita tak boleh hanya tengok satu hadis, kena tengok kesemua, kena tengok holistik. Then bila kita tengok, oh, ada bercanggah ni. Satu, bagi pilihan, nak puasa pun boleh, nak berbuka pun boleh. Satu lagi kata, kalau kamu bermusafir, kalau kamu berpuasa, tu bukan kebaikan. Seolah-olah macam makruh puasa waktu musafir. Boleh jadi juga bukan sekadar makruh, boleh jadi haram. Sebab bila bukan kebaikan, maksudnya keburukan. Macam mana tu? Pecanggahan ni kita boleh selesaikan dengan melihat kepada sebab urut. Bila kita tengok sebab urut hadis yang pertama, tengok sebab urut hadis yang pertama, sebab apa Nabi kata kalau kamu nak berbuka pun boleh, nak puasa pun boleh. Apa sebab dia? Sebab dia seorang sahabat tanya Nabi. Dia kata, "Ya Rasulullah, saya musafir dan saya berpuasa, boleh tak saya meneruskan puasa?" Nabi kata, kalau kamu nak boleh puasa, kalau kamu nak buka pun boleh buka, sebab kamu musafir. Hadis yang kedua ni pun ada sebab urut dia. Hadis yang kedua ni Nabi sebut bila? Nabi sebut pada orang yang bermusafir dan dia berada dalam keadaan yang terlalu penat. Kalau tak berbuka, jadi mudarat. Terlalu panas, terlalu penat, sampai nak pingsan, sampai terpaksa diteduhkan oleh orang lain, baru Nabi sebut perkataan ini. Tidaklah termasuk dalam kebaikan berpuasa ketika musafir. Nabi sebut hadis ini pada satu kisah yang spesifik. Mana kita nak tahu kisah spesifik ni? Kita kena tahu asal hukum asal perkataan Nabi mesti fahami umum. Sebab urut tidak mengkhususkan kecuali bila bercanggah macam ni, dan barulah sebab urut tu mengkhususkan. Buktinya, tengok, jika dilihat pada kedua-dua hadis ini, jelas berlaku percanggahan antara kedua-duanya. Hadis Aisyah radhiyallahu anha menyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi pilihan kepada Hamzah untuk berpuasa atau tidak. Manakala hadis Jabir pula menyatakan sebaliknya, iaitu berpuasa bukanlah satu kebaikan. Percanggahan ini secara mudah diselesaikan apabila dilihat kepada sebab urut. Ini kerana jika ditinjau hadis Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, jelas Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan hadis ini kepada seorang sahabat yang berpuasa sehingga memudaratkan dirinya. Nabi tak sebut pada semua orang. Nabi sebut pada orang yang mudaratkan diri sebab puasa waktu musafir. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan hadis tersebut baginya yang memudaratkan dirinya dengan berpuasa sedangkan dia mempunyai rukhsah untuk berbuka. Al-Qurtubi
Abul Abbas Al-Qurtubi dalam kitab dia Al-Mufhim mensyarahkan Sahih Muslim, dia menjelaskan wa qawluhu laisa minal bir as-siyamu fi safar fa innahu kharaja ala qaumin saqatu min jahdi saum hatta dhullila alaihim fayatanawal man kana ala mithli halihim wa amma man lam yakun kadhalik fa hukmuhu ma taqaddama min at-takhyir wa bihadha yartafi'u at-ta'arud bayna al-ahadith wa tajtami'u al-adillatu kulluha. Dia kata wa qawluhu, dan perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi sebut bukanlah termasuk dalam kebaikan berpuasa waktu musafir ni, fa innahu kharaja, perkataan ni terbit, perkataan Nabi ni keluar kepada kaum yang telah tumbang disebabkan kesusahan puasa, hatta dhullila alaihim, sehingga mereka ini terpaksa diteduhkan daripada panas matahari, tumbang depa ni. Nabi sebut pada orang yang tumbang, fa yatanawalu man kana ala mithli halihim, dan hadis ni hanya merangkumi orang yang macam mereka, yakni bermusafir sampai tak larat, sampai pingsan dan kena berbuka. Kalau puasa juga tu bukan kebaikan sebab mudaratkan diri. Wa amma man lam yakun kadhalik, manakala orang yang tak seperti mereka, orang yang musafir tapi still sehat, orang yang musafir boleh larat lagi puasa, tak tumbang lagi, fa hukmuhu ma taqaddama min at-takhyir, maka hukum bagi orang macam ni, yang musafir macam ni, seperti mana yang telah dijelaskan sebelum ini, boleh pilih, nak buka pun boleh, nak teruskan puasa pun boleh. Okey, wa bihadha yartafi'u at-ta'arud, dengan ini maka terangkatlah percanggahan di antara hadis-hadis dan berhimpunlah ke semua hadis-hadis, selarilah semua hadis-hadis ni. Nampak? Senang je kan? Clear? Bila tengok sebab urut, oh okey, sebenarnya tak bercanggah pun, kita je yang salah faham. Kan? Macam kita tengok, ada seorang ustaz tengok, dia tengok anak apa ni, anak murid dia, ish, tak bagus ambil wuduk. Orang duk faham, ha? Ambil wuduk tak bagus? Takkan ambil wuduk tak bagus ustaz? Nabi suruh ambil wuduk, sentiasa jaga wuduk. Tak, saya bukan sebut wuduk secara umum, saya tengok anak murid saya tu membazir air. Saya pun katalah tak bagus ambil wuduk macam ni. Itu maksud saya. Then hadis ataupun perkataan kadang-kadang mesti difahami berdasarkan konteks suasana. Sebab kenapa disebut perkataan tu, suasana tu, dan itu yang paling penting sebelum kita nak buat apa-apa. Okey, baik. Kita tengok contoh yang kedua. Dua hadis bercanggah, tengok sebab urut, selesai masalah. Ada hadis dalam riwayat Al-Imam Tirmizi, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, ya, daripada Abdullah bin Mas'ud, Nabi kata la tattakhidu ad-dai'ah fatarghabu fid dunya. Kamu jangan mengambil kebun, jangan beli kebun, jangan usahakan kebun, nanti kamu suka dengan dunia, nanti kamu berlumba-lumba dengan dunia. Tuan-tuan ada sawah kan? Siapa ada sawah? Siapa ada kebun harum manis? Orang Perlis ada pokok harum manis. Baca hadis yang pertama ni, hadis ni ada Tirmizi sanad hasan. Okay, hasan ni bawah sikit daripada daif, bawah sikit daripada sahih, boleh pakai, tak sampai daif. Tengok ya, Nabi tak boleh, Nabi tak bagi kita memiliki kebun, jadi kita pun jual kebun. Pasal apa Pak Haji? Semalam baca hadis Tirmizi, Nabi tak bagi ada kebun, jadi saya jual habis ustaz. Jual pun tak boleh sebab ada pendapatan daripada benda yang Nabi tak bagi, saya bagi sedekah ya terus ustaz. Sedekah kat siapa? Sedekah pada orang Islam pun tak boleh ustaz, saya bagi pada orang bukan Islam.
Oh, jenuh kita tuan-tuan. Lama-lama tanah yang ada pada orang Islam semua pakat orang bukan Islam ambil belaka. Sedangkan benda tu bukan dimaksudkan. Sebab ada hadis lain Nabi SAW menyebutkan hadis-hadis dari riwayat Anas. Nabi kata apa? Nabi kata ma min muslim yaghrisu gharsan aw yazra'u zar'an fayakulu minhu tayr aw insan aw bahimah illa kana lahu bihi sadaqah. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Atau kama qala Nabi kata, tidak ada seorang muslim pun, tak ada pun seorang muslim yang menanam pokok besar. Yaghrisu gharsan ni pokok yang besar yang boleh tahan lama. Pokok mangga, pokok rambutan, pokok durian, pokok-pokok besar ni. Au yaghrisu gharsa apa ni? Au yazra'u zar'an ataupun menanam pokok-pokok kecil yang tak tahan lama ni. Pokok padi, pokok gandum. Kan dia bukan tahan lama, dia berbuah aja lepas tu kita ambil. Lepas tu dia pun tak tahan lama lah, dia akan mati. Lepas tu kena tanam lain. Ke padi tuan-tuan tak perlu tanam lain, ambil buah aja. Lepas tu dia boleh hidup lagi, tak kan? Padi bila kita tuai aja, maksudnya kita kena tanam lain lah kan? Saya tak tahu buat padi ni, tuan-tuan lebih pandai lah. Dia bukan macam buah mangga, ambil buah aja lepas tu tahun depan buah lagi, pokok yang sama. Kan? Padi dia lain, gandum pun dia lain. Once tuan-tuan tuai, dia kena tanam lain. Nabi kata, pokok-pokok ni, sama ada pokok yang tahan lama ataupun pokok yang tak tahan lama ni, siapa yang tanam ada hasil, ada buah. Fayakulu minhu tayr, burung datang makan. Burung datang makan dekat pokok tu. Au insan, orang datang makan. Au bahimah ataupun binatang melata lain datang makan. Burung datang, orang datang makan, binatang lain datang makan. Kambing datang, lembu makan. Contoh, illa kana lahu bihi sadaqah. Tak ada orang yang buat benda ni, yang binatang makan dekat pokok dia, melainkan dia akan dapat pahala sedekah. Maksudnya apa? Nabi galakkan tanam. Tanam pokok ni, kalau binatang makan pun dapat pahala. Katalah kita tanam apa kan, tanam harum manis, kita dah jaga elok dah, tiba-tiba monyet datang makan, tak payah bebal lah, tak apalah tu rezeki dia, kita dapat pahala sedekah. Kalau bebal pun simpan lah, jangan duk cakap tak apalah kata rezeki dia, kita jaga tapi dapat juga kat dia, tak apalah rezeki dia, dapat pahala kat kita. Punyalah Nabi ni galak kan. Dalam hadis yang lain Nabi SAW sebut, in qamati sa'ah wa fi yadi ahadikum fasilah fa in istata'a alla taquma hatta yazra'aha falyazra'aha. Kalau kiamat tu telah berlaku, kiamat telah terjadi, di tangan tak salah seorang daripada kamu ada pokok, ada anak pokok. Fa in istata'a, kalau dia mampu untuk tanam pokok tu sebelum kiamat berlaku, ni kiamat betul-betul nak jadi ni, dekat tangan dia ada pokok, Nabi kata kalau sempat tanam, tanam dulu. Hush. Maksudnya Nabi suka kita tanam pokok ni sampai nak kiamat. Kalau kita fikir kan, buat apa nak pergi tanam, lepas ni nak hancur kat bumi ni. Tak, Nabi kata tanam. Daripada kau biarkan kat tangan, daripada kau buang, sempat tanam, tanam. Punyalah Nabi ni galakkan kita menanam pokok, mengimarahkan bumi, ambil hasil daripada tanah. Tiba-tiba hadis pertama kata jangan miliki kebun. Macam mana ni? Dan kita tengok pada sebab urut. Jika dilihat kepada dua hadis ini, jelas berlaku percanggahan. Hadis pertama melarang memiliki kebun tanaman, manakala hadis kedua pula menganjurkan muslim bercucuk tanam. Dan sudah pasti kebun tanaman akan ada usaha bercucuk tanam. Percanggahan ini akan hilang
apabila dilihat kepada sebab urut bagi hadis ni. Hadis yang pertama itu mempunyai sebab urut, iaitu ia ditujukan bagi orang yang tidak mampu mengawal dirinya daripada leka dengan urusan kebun sehingga meninggalkan agama. Macam mana nak tahu? Ada satu hadis lagi yang sahih yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Idza akhadhtum aznabal baqar wa raditum bizzara wa tabaya'tum bil 'ina wa taraktumul jihad fi sabilillah sallatallahu 'alaykum dhulla la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum." Apa kata qal? Maksudnya apa? Maksudnya Nabi SAW bersabda, bila kamu dah mula ambil ekor lembu, kamu dah mula ada ternakan, waraditum bizzara', kamu dah ada kebun-kebun, kamu suka dengan kebun yang banyak, watabaya'tum bil'inah, kamu dah mula menggunakan helah untuk menghalalkan riba. Jual beli inah ni jual beli yang helah untuk menghalalkan riba. Macam mana? Cara dia, katalah syekh ni datang kat saya, dia kata, "Ustaz, saya nak pinjam duit ustaz." Saya tanya, "Berapa nak pinjam?" "Saya nak pinjam 5,000 Jadi saya pun tengok, "Nak pinjam 5,000 bila nak bayar?" Dia kata, "Bulan depan saya bayar." "Kalau saya bagi 5,000 kalau saya bagi 5,000 saya minta balik dia bayar 6,000 apa hukum?" "Saya bagi 5,000 lepas tu saya kata, 'You bayar bulan depan kan? Bayar 6,000 apa hukum?" "Riba." "Riba." Clear eh? "Tapi saya guna cara lain. Saya tahu riba tak boleh, haram. Saya guna cara jual beli." Saya kata macam ni, "Syekh, saya ada motor. Saya ada motor. Motor ni saya nak jual harga 6,000. Awak beli motor ni daripada saya harga 6,000. Awak bayar ansur-ansur. Tahun depan baru bayar penuh. Bayar ansur-ansur sikit-sikit. Tapi 6,000 lah bayar. Tapi awak kena jual balik motor harga sama. Motor yang sama ni saya jual balik kat saya. Saya beli dengan harga 5,000 cash." Mana? Dia dapat apa? Dia dapat dah 5,000 dia. Dia kena bayar balik apa? 6,000 kan? Sama tak? Natijah dia sama tak? Sama. Cuma tadi straight forward. Yang ni dia kona-kona sikit. Dia guna jual beli. Yang ni yang disebut jual beli inah. Okay? Dilarang dalam hadis. Dilarang dalam hadis. "Wa taraktumul jihad fi sabilillah." Dan kamu meninggalkan jihad di jalan Allah. Dah mula ada kebun banyak, dah mula ada duit banyak, dah tak reti dah nak menjauhi syubhat, dok guna helah nak menghalalkan riba, tinggal jihad. Sallallahu alaikum zulla, Nabi kata, Allah akan mengenakan ke atas kamu ini kehinaan. La yanzi'uhu, dan Allah Ta'ala tak tarik kehinaan itu, hatta tarji'u ila dinikum, sehingga kamu kembali kepada agama kamu. So maksudnya Nabi tak bagi ambil kebun ni bukan kerana kebun tu, tapi kerana sikap orang yang tak mampu kawal diri sehingga tinggalkan ajaran agama kerana sebab berlumba-lumba nak berusaha di kebun, kejar dunia. Maka sebab itu kata Al-Imamul Munawi Abdul Rauf Al-Munawi menjelaskan, dia kata apa? Ya'ni la yattakhidud daya' ataupun la yattakhidud diya' man khafa ala nafsihi
at-tawaghula fid dunya fayalhu an dhikrillah faman lam yakhaf dhalik likaunihi yathiqu min nafsihi bil qiyam bil wajib alayhi fiha falahul ittikhas. Dia kata yang dimaksudkan dalam hadis Tirmizi tadi ni, janganlah orang yang takut ke atas dirinya, janganlah orang yang takut ke atas dirinya tu bersungguh-sungguh dalam mengejar dunia, jangan pergi ambil kebun. Kalau dia ni jenis takut, dia kata kalau aku ambil kebun saat gini, aku memang tak solat lah, aku memang tak boleh buat apa, aku memang kerja kat kebun je lah. Orang macam ni jangan, dia kata, kerana akan hilang dunia dia nanti, akan hilang agama dia nanti sebab nak pergi kejar dunia. Fayalhu an zikrillah, nanti dia akan leka daripada mengingati Allah. Faman lam yakhaf dhalik, siapa yang tak takut, maksud siapa yang tak takut ni, dia yakin, dia kata kalau aku ambil kebun pun bab hak Allah, tuntutan agama aku buat, aku buat juga, dia tak takut, dia kata aku boleh kontrol, aku boleh kawal. Likaunihi yathiqu min nafsih, kerana dia yakin diri dia boleh buat benda yang wajib, falahu ittiqa, maka dia boleh ambil kebun. Sebab tu dulu saya ada seorang sahabat, bukan dulu, sekarang pun sahabat saya juga, cuma dulu saya jumpa dia, saya ingat 2 tahun lepas saya jumpa dia. Dia ni orang kaya, tuan-tuan, duduk di Kuala Lumpur, jutawan. Saya pun rapatlah juga dengan dia ni, cuma tuan-tuan jangan tanya dia siapa. Kebetulan masa tu saya melancarkan kempen infak untuk sekolah IQ dekat Perlis, dekat Penang. Saya ada dengan kawan-kawan ada usahakan sekolah tahfiz. Nama sekolah tu Sekolah Menengah Arab Tahfiz IQ, Smart IQ. Jadi saya pun bagi tahulah dekat Tan Sri. Saya kata, Tan Sri, kami kempen untuk infak untuk sekolah ni, sebab yuran yang ada tak cukup. Soal murid belum ramai lagi lah. Sebab kita select, kita bukan main ambil je, kita pilih yang terbaik. Ada temuduga, ada exam, lulus baru masuk. Sebab kami punya matlamat, biar budak-budak yang masuk ni ada kualiti, sebab dia nak jadi pendakwah sunnah pada masa akan datang, biar cerdik. Okay, dia pun kata okey, tak apa, datang. Sekali dia bagi cek, dia bagi cek dekat saya. Saya tengok dekat cek tu, atas nama persatuan lah, bukan atas nama saya, atas nama persatuan, RM200,000. Saya terkejut. Uish, Tan Sri, saya tanya, betul ke ni? Takut terlebih kosong, kan kosong ni bahaya kan, nampak macam tak ada nilai, tapi kalau terlebih kosong bankrupt juga kita kan. Nak bayar 2,000 je, pergi letak 3,000 kat belakang, tak jadi 200,000. Saya kata, betul ke ni? Dia kata betul, ambil. Kalau tak cukup, bagi tahu saya. Saya kata, takkan kita nak kata tak cukup kan? Kita pun terkejut masa tu. Saya kata, untung jadi orang kaya, Tan Sri, boleh bagi banyak. Dan saya rasa bukan kami je Tan Sri bagi, mesti orang lain pun dapat juga. Dia kata kat saya, ni pesanan ni saya simpan, dia dah sebut 2 tahun dah, saya ingat dalam kepala, saya lekatkan dalam kepala. Bagi saya ini nasihat yang bagus. Dia kata, brother, dia kata, kalau Allah letakkan you di satu tempat, di tempat tu you boleh bagi sedekah, you boleh salat, you boleh puasa, you boleh ingat Allah, syukur.
Kerana belum tentu kalau awak kat tempat saya, awak boleh bagi banyak ni. Belum tentu. Dia cakap tu bukan kerana dia nak takabur tak. Dia kata saya tahu, saya dah duduk sini. Pertarungan perasaan ni kuat, dia kata. Kerana belum tentu orang yang ada kedudukan, orang yang ada kekayaan boleh bagi, boleh ingat kat Tuhan. Belum tentu. Jadi kalau di mana pun Allah letak kita, kita boleh ingat Allah, kita boleh salat, kita boleh ibadat ikut cara yang Allah Ta'ala suruh, kita boleh bagi untuk orang yang lain pun, kongsi rezeki kita untuk kebaikan, syukurlah, dia kata. Jangan terlalu mengharap benda yang Allah Ta'ala nak bagi, yang Allah Ta'ala belum bagi. Usaha-usaha, tapi kalau belum, Tuhan belum bagi, jangan serabut kepala. Itulah tuan-tuan. Sama juga lah macam hadis ni. Kalau kita jenis takut diri kita, kalau aku ni jenis tak boleh kawal diri, tak payah duk berharap sangat lah. Sebab nanti takut-takut jadi macam korun lah. Kaya tapi kedekut, kan? Takut macam tu. Tapi kalau kita jenis percaya kat diri, no big deal lah. Jadi kaya macam mana pun tak ada masalah. Okay, last, mengetahui sebab urut yang pelbagai bagi sesebuah hadis. Kadang-kadang satu hadis yang lebih kurang sama ada sebab urut yang banyak. So bila kita faham hadis ikut sebab urut ni, tak jadi pelik. Eh, hadis ni bukan sebab urut dia ni ke? Eh, hadis ni bukan sebab urut dia tu ke? Tak, semua tu sebab urut yang pelbagai untuk satu hadis yang sama. Dan benda tu tak pelik pun bagi siapa yang mengkaji hadis. Kita tengok. Baik. Hadis larangan datang ke masjid bagi orang yang makan bawang putih. Bawang putih ni bawang putih mentah lah, bukan bawang putih yang nak masak. Yang nak masak dia kurang bau, yang mentah. Okey, tengok. Terdapat larangan khusus bagi orang yang makan bawang putih mentah untuk datang ke masjid kerana ia mengganggu jemaah yang lain. Anas meriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bawang putih. Anas kata, Nabi kata, man akala fala yaqrabanna masjidana. Siapa makan benda ni, jangan datang dekat masjid kami. Jangan datang solat berjemaah lah, kerana mengganggu orang. Okey. Hadis ini jelas menceritakan larangan terhadap orang yang makan bawang putih untuk hadir ke masjid. Tetapi jika diteliti dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, terdapat beberapa kisah atau peristiwa yang menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan perkara ini. Ada banyak peristiwa. First, Abu Sa'id Al-Khudri kata, "Lam na'du an futihat Khaybar, fa waqa'na ashhab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi tilkal baqlah as-sum. As-sum wan nasu jiya' fa akalna minha aklan shadida. Thumma ruhna ila al-masjid fa wajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rih." Faqala man akala min hadhihi syajaratil khabizah syai'a fala yaqrabanna fil masjid. Tak lama, kata Abu Sa'id, tak lama selepas kami membuka Khaybar, tempat orang Yahudi tu, bila kami perang dengan orang Yahudi di Khaybar, kami berjaya buka Khaybar, tiba-tiba kami ni sahabat Nabi menjumpai bawang putih. Masa tu orang ramai lapar, kami makan bawang putih banyak. Kemudian kami pergi ke masjid dan Nabi ada bau bawang putih. Lalu Nabi pun kata, siapa yang makan daripada pokok yang jijik ini, pokok yang berbau ini, jangan datang dekati kami di masjid. Kecuali kalau dia berjaya gosok gigi lah. Kalau tak gosok gigi, jangan datang. Kalau makan yang mentah. Okey. Mughirah bin Syu'bah kata, akaltu suma fa'ataitu musallan Nabi SAW waqad subiqtu biraka'ah falamma dakhaltul masjid wajadan Nabi SAW rihasum falamma qada Rasulullah SAW qala asalatahu qala man akala min hadhihi syajarah fala yaqrabanna hatta yadhaba rihuha. Kami makan bawang putih dan saya makan bawang putih, kata Mughirah, lalu saya datang tempat salat Nabi. Waktu tu saya dah tertinggal satu rakaat masbuk. Ketika mana saya masuk ke dalam masjid, Nabi mendapati
ada bau bawang putih. Selesai Nabi salat, Nabi sebut, siapa makan pokok ni, siapa makan pokok bawang putih ni, jangan datang dekat sehingga baunya hilang. Hadis ni riwayat Abu Daud. Tadi kata dekat Khaybar, yang ni tak disebut Khaybar. Yang tadi kata Abu Sa'id, yang ni kata Mughirah bin Syu'bah. Ada pelbagai versi. Maka sebab itu saya sebut di situ, kedua-dua hadis menjelaskan maksud yang sama bagi dua peristiwa yang berbeza. Oleh itu para ulama menjelaskan bahawa hadis-hadis ini mempunyai sebab urut yang pelbagai, walaupun lafaznya hampir sama. Muhammad Al-Mukhtar Asy-Syanqiti menjelaskan, dia kata, wala ishkala fi dhalik min takririn nahi li ta'addudi mujibihi kal qidri allazi fihi al-buqul yawm al-khaybar wa kadkhuli ba'd as-sahaba al-masjid bi rihi thum ka qissati al-Mughirah radhiyallahu anhum ajma'in wa laysa fi dhalika ikhtilaf yaqdah fi sihhatil hadis. Dia kata tak ada kemusykilan pun sebenarnya, walaupun pengulangan larangan ni berulang-ulang banyak kali, sebab berulangnya sebab untuk Nabi larang, antaranya bekas makanan yang para sahabat makan bawang putih waktu Khaybar, dan Mughirah bin Syu'bah yang datang pun makan juga. Dua sebab yang berbeza, dua larangan yang sama, sebab benda tu berulang. Maka dia kata tak ada masalah dan ini tidak mengganggu pun kesahihan hadis. Wallahu ta'ala a'lamu bisawab. InsyaAllah pada kuliah akan datang kita akan bincang faedah yang keenam dan ketujuh, sebelum kita masuk kepada disiplin, dan kelapan sebelum kita masuk kepada disiplin. Kita masih lagi dalam bab faedah mengetahui, memahami hadis berdasarkan sebab urut. Ada soalan tuan-tuan? Macam mana? Ah, okey. Okey. Baik. Soalan bagus. Soalannya, rukhsah ni kalau kita tak ambil boleh ke? Rukhsah ni benda kemudahan yang Allah Ta'ala bagi. Kemudahan yang Allah Ta'ala bagi kepada orang-orang yang tertentu. Contohnya jamak salat untuk orang yang bermusafir. Rukhsah qasar salat bagi orang yang bermusafir. Berbuka bagi orang yang bermusafir kalau dia berpuasa. Dan kita kena tengok, rukhsah tak semuanya berada di satu level. Ada rukhsah yang kalau kita tinggal lebih baik daripada kita buat. Contoh, orang yang dipaksa untuk menyebutkan kalimah kufur, kalau dia tak sebut dia akan dibunuh. Dia boleh sebut tak? Boleh sebut. Tapi kalau dia tak sebut dengan dia sebut, mana lagi baik? Dia tak sebut lah. Kalau tak sebut dia mati syahid, itu lebih baik daripada dia sebut. Kalau dia sebut boleh tak? Boleh. Okay, first, contoh rukhsah jamak salat waktu musafir, boleh tak boleh? Boleh. Antara jamak dengan tak jamak, mana afdal? Tak jamak. Salat di waktunya lebih bagus. Tapi jamak boleh tak? Boleh. Dia tak makruh. Tapi kalau jamak lebih utama. Puasa umpamanya, kalau dia sehat, dia kuat, dia boleh puasa, dia musafir, mana bagus? Puasa waktu musafir boleh tahan ataupun berbuka sedangkan dia memang sihat? Puasa lagi bagus. Wa antasumu khairul lakum. Kecuali kalau dia tak larat sangat, dia pengsan, dia sakit, dia boleh mati, dan berbuka wajib untuk dia kerana nak menyelamatkan nyawa dia. Ada rukhsah yang wajib ambil, macam tadilah, kalau tak makan mati, dan wajib. Dia telah lapar sangat di tengah-tengah padang pasir, tak ada benda nak makan. Kalau tak makan mati. Tengok-tengok ada babi. Babi je ada, yang lain tak ada. Boleh tak dia makan babi tu? Kalau tak makan mati. Wajib.
makan. Rukhsah yang kena ambil. Ada rukhsah yang lebih bagus ambil. Macam qasar salat. Orang musafir dia qasar. Dia salat dua rakaat. Qasar lebih bagus daripada salat tamam bagi orang yang bermusafir. Kecuali orang yang semayang belakang imam yang tamam dan dia wajib tamam. Contoh dia musafir, katalah saya daripada Perak, saya datang ke sini, singgah kat masjid ni, tengok imam solat, imam solat tamam, saya boleh tak solat qasar? Tak boleh solat qasar kalau semayang belakang dia. Tapi ada orang dia macam mengelat, dia tunggu sampai imam tu habis, dia kata saya nak dua juga, sebab kalau tambah lagi dua rugilah saya, saya musafir, tak semayanglah belakang imam tu, tak payahlah tunggu, kita tak dapat bala jemaah nanti kan. Semayang belakang imam tu, semayang 4 rakaat. Wallahu a'lam. Oh, ini banyak soalan ni. Assalamualaikum, dia kata. Masjid tempat saya ada dua imam untuk solat qiyam Ramadan. Mereka akan jadi imam secara bergilir. Setelah selesai 10 rakaat, imam akan bertukar ganti. Jika kita balik ketika imam satu dah tak jadi imam, adakah kita dikira selesai bersama imam kerana kita niat dia imam kita sampai selesai? Ni kes ni, kes nak solat dengan imam sampai selesai. Sebab ada hadis riwayat Ibn Khuzaimah, Nabi kata man salla ataupun man qama ma'al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul lailah. Okay, makan. Siapa yang berqiyam bersama dengan imam, salat malam bersama dengan imam sehingga imam selesai, maka ditulis pahala untuk dia seolah-olah dia menghidupkan satu malam. Dan kalau imam tu solat 10 rakaat lepas tu ganti pas baton. Soalan ini pernah ditanya kepada Syekh Ibnul Utsaimin, seorang ulama Saudi. Dia kata kena tunggu dua-dua selesai, sebab imam yang first bila ganti dengan imam yang second, imam yang second itu naib kepada imam yang first. Naib Johan, naib pengurusi kan, dia pengganti Zain, dia mengambil hukum yang sama, so kena tunggu sampai imam selesai. Tapi ustaz, saya tak larat ustaz, benda sunat tuan-tuan. Kalau tuan-tuan balik pada imam yang pertama tu, tuan-tuan tak larat nak habiskan, tuan-tuan balik, pahala dapat tak? Pahala dapat. Tapi sama tak dengan orang yang tunggu sampai selesai? Dah tentulah tak sama. Mana boleh kata sama? Tak sama lah. Kerana orang yang tunggu tu dia struggle lagi lah. Ha, jadi jangan risau kalau memang dah tak larat, dah ngantuk sangat, pergilah tidur dulu. Daripada kita solat tersengguk-sengguk sampai kita pun tak sedar kita buat apa. Kan orang lain semua dah habis, dah bangkit sampai solat witir, kita sujud tak bangun-bangun sebab lena. Okay, baik. Ustaz, bagaimana kita nak hidupkan malam Al-Qadar dengan sempurna? Kerana jika kita nak buat semua amalan dalam satu malam macam tak sempat. Bila salat terfikir nak baca Quran. Bila baca Quran rasa nak zikir. Bila zikir teringat nak istighfar. Sedar-sedar dah nak subuh. Jadi kami rasa macam sempat ke? Tapi bila baca hadis Nabi bersungguh. Jadi macam mana kita nak hidupkan malam Qadar dengan baik dan sempurna? Sebenarnya apa saja ibadat pada malam itu dikira. Imam Ad-Dahhak mengatakan setiap orang yang beribadat pada malam itu akan ada habuan dia masing-masing. Cuma kita nak buat apa? Kita buat benda yang paling kita rasa berkesan pada diri, paling khusyuk. Sebenarnya solat lah. Kerana dalam solat tu ada baca Quran, dalam solat ada zikir, dan dalam solat ada doa. Betul tak? Dalam solat ada baca Quran, dalam solat ada zikir, dalam solat ada doa. Tapi dia kata saya tak larat nak solat lah ustaz, zikir dan doa. Saya tak larat lah ustaz, pergi sedekah. Kerana sedekah pada malam itu juga menurut sebahagian ulama mazhab Syafi'i bernilai besar. Apa saja kebaikan yang kita buat akan dapat nilai, akan dapat nilaian yang lebih besar. Sebab dalilnya umum. Dalil kata Lailatul Qadr khairun min alfi syahr.
malam Al-Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Cuma Nabi ada spesifik, Nabi kata man qama lailatul qadr, siapa yang menghidupkan malam Al-Qadar. Cuma perkataan qama, sebahagian ulama mentafsirkan salat, sebahagian ulama mentafsirkan menghidupkan dengan ibadah. Jadi kalau boleh salat, salat, gabungkan tiga benda. Baca Quran pun ya dalam salat, zikir pun dalam salat, doa pun dalam salat. Kalau tak mampu, then doa dan zikir, baca Quran. Yang penting apa yang boleh buat kita khusyuk beribadat pada malam itu. Tapi ada orang ni tak boleh salat, perempuan, uzur tak boleh salat. Nabi suruh doa dengan doa yang sangat masyhur, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Wahai Tuhan, engkau pengampun, engkau sukakan pengampunan, ampunkan aku. Doa ni bukan untuk orang yang uzur je, semua doa, semua boleh. Tuan-tuan nak doa dalam salat pun boleh waktu malam Al-Qadar. Lepas salat pun boleh doa, doa, doa. Kerana Sufyan As-Sauri kata, aku lebih suka berdoa pada malam Al-Qadar daripada salat. Yakni salat yang tak ada doa. Kalau tuan-tuan doa salat pada malam Al-Qadar, pastikan ada doa sekali. Doa, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, engkau pengampun, kau suka pada pengampunan dan ampunkan saya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ana pernah termimpi Ustaz, lalu kita berbual. Dalam mimpi tu ana tanya soalan ke Ustaz, tapi Ustaz tak jawab. Sian dia, dia mimpi saya. Tanya soalan kat saya dalam mimpi, saya tak jawab. Sebab mimpi tu tak connect dengan saya, saya mimpi lain. Lain macam mimpi saya ni, tapi lelaki ni. Okay, hadis-hadis yang Ustaz letak dalam metodologi, dalam buku Ustaz, metodologi Mami Hadis, selepas Ustaz nukil, Ustaz akan tulis dengan sanad yang sahih. Soalan anak ialah, adakah ini penilaian doktor ataupun doktor ada taklid dengan ulama muhadisin? Sebahagiannya, sebahagian besarnya saya nilai sendirilah. Saya nilai sendiri buku-buku ni, saya akan cek sanad dia. Tapi sebenarnya kalau benda tu ada dalam Bukhari Muslim, tak perlu cek lah. Kebanyakannya hadis dalam ni Bukhari Muslim dengan Tirmizi. Tirmizi memang dia dah bagi dah. Tirmizi kebanyakan hadis dia bagi. Yang mana yang tak ada macam Abu Daud, Ibnu Majah, saya akan cek. Imam Ahmad saya akan cek. Cuma kalau saya baca Imam Ahmad umpamanya, saya akan tengok guru saya punya penilaian, lepas tu saya cek betul-betul lah. Penilaian ulama-ulama semasa saya akan guna sebagai panduan. Kalau saya tak setuju, saya akan bagi tahu saya tak setuju. Kalau saya setuju, lepas saya cek, saya akan bagi tahu lah sahih. Wallahu a'lam. Sebab saya dipesan oleh orang kata apa, orang yang mengaji hadis, guru-guru saya dulu, dia kata kalau tengok ulama-ulama semasa nilai hadis, you jadikan sebagai panduan, jangan ikut 100%. Kalau setuju boleh setuju, kalau tak setuju boleh berbeza. Kerana penilaian ulama semasa ni terdedah kepada salah dan silap. Terdedah kepada salah dan silap. Jadi tuan-tuan, itulah serba sedikit yang saya boleh sampaikan. InsyaAllah kita bertemu lagi pada lain masa. Saya mohon maaf terkasar bahasa, tersilap kata. Saya ucap terima kasih banyak pada masjid. Kan, saya nak sebut terima kasih pada masjid pun saya susah hati juga sebab saya pengurusi masjid ni. Kan? Pasal lain macam. Tapi terima kasih banyaklah pada AJK Masjid. Tuan Mendahari pun ada. Kan AJK-AJK lain pun ada. Saya nampak Tok Siak pun ada kat belakang. Tunggu je kan. Pak Imam pun ada. Jadi saya ucap terima kasih banyak kerana hadir pada petang ni. Bukan senang nak duduk dalam kuliah. Kan dalam keadaan petang-petang orang lain semua mengantuk. Saya tak apalah saya bercakap. Saya tak mengantuk lah. Yang lain semua bakat tunggu walaupun kuliah kita agak sedikit lewat. Saya juga ucapkan terima kasih banyak pada Global Ihsan, pada Kak Jini, pada Dr. Azmi, pada Ustaz Reza yang orang kata apa, setiap masa ia berfikir untuk mengisi program-program ilmu dan juga program-program kebajikan. Terima kasih juga yang ikut di Zoom, yang ikut di Facebook, saya ucapkan terima kasih banyak. Aku lu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.